Hai, Assalamualaikum. Saya Puteri Norfia binti Sulaiman, Ketua bagi Jabatan Projek dan Dana di Cinta Siaran Malaysia. Okay, hari ini saya akan ceritakan sedikit tentang misi musim sejuk yang ketujuh oleh Cinta Siaran Malaysia. Jadi, objektif ataupun tujuan utama misi ini adalah untuk membantu pelarian Siria bagi menghadapi musim sejuk mereka dan menyediakan keperluan harian mereka sepanjang musim sejuk. Kami di Cinta Siaran Malaysia juga menjadi medium kepada orang ramai, terutama rakyat Malaysia yang ingin menyalurkan sumbangan anda. Sasaran kami di Cinta Siaran Malaysia bagi kempen misi musim sejuk yang ketujuh ini adalah sebanyak RM1 juta Malaysia. Iaitu kempen kami telah bermula daripada 25 hari bulan September sehinggalah 31 hari bulan Disember nanti. Kami akan ke 3 buah negara untuk mengagihkan bantuan, iaitu di dalam Syria sendiri, di Turki dan juga di Lebanon. Jadi daripada RM1 juta ni, insya-Allah dia akan dapat memberi manfaat kepada lebih 30 orang ribu pelarian Syria di 3 buah negara tersebut. Kita akan terangkan antara 5 bentuk agihan yang Cinta Siaran Malaysia akan buat dalam misi ketujuh kali ini. So, bentuk yang pertama ialah 38% daripada hasil RM1 juta akan disalurkan untuk kit musim sejuk, di mana kit musim sejuk ni terdiri daripada baju sejuk, selimut, bahan bakar, kayu api dan juga kapet, di mana setengah kemah memerlukan kapet. Seterusnya, 22% daripada sumbangan adalah untuk makanan ataupun pak makanan. Pak makanan biasanya kita akan hantar bantuan kotak makanan, di mana kotak makanan tu boleh bertahan daripada 2 minggu sehingga sebulan, bergantung kepada berapa besarnya family di dalam satu camp tu. Kita akan ada juga aktiviti memasak dan makan bersama dengan mereka di camp. Kemudian hasil agihan yang ketiga, 20% daripadanya adalah untuk pendidikan, di mana Cinta Siaran Malaysia, kami mempunyai 3 buah sekolah di bawah naungan kami, iaitu dikenali sebagai sekolah kita. Sekolah kita yang pertama terletak di Jordan, sekolah kita yang kedua terletak di Kilis, Turki, dan sekolah kita yang ketiga terletak di Bandar Puteri Bangi. Jadi bantuan pendidikan ini boleh dimanfaatkan untuk 500 orang pelajar kami. Dan yang keempat, bentuk agihan ialah kepada perubatan, iaitu sebanyak 12% akan disalurkan untuk perubatan, di mana kami akan menyalurkan dana untuk 3 buah rumah sakit yang terletak di Turki dan juga di Lublin. Jadi rumah sakit di Turki ni adalah rumah sakit Dar al-Ishtifa dan juga Dar al-Salama. Kemudian rumah sakit di Lubnan adalah rumah sakit Dar al-Rahman. Kemudian seterusnya, bantuan agihan yang terakhir adalah 8% dari segi bentuk sumbangan tunai, di mana semasa kami menyantuni keluarga-keluarga melawat kem ataupun rumah-rumah, kami juga akan memberikan mereka sedikit bantuan sumbangan tunai bagi mereka meneruskan kehidupan seharian mereka. Jadi di sini saya ingin menyeru anda semua untuk mengikuti perkembangan kami di social media, dan juga bagi yang ingin membuat sumbangan, anda boleh ke link yang ada di Instagram kami ataupun di website Cinta Siaran Malaysia. Dan juga kami ada launch baru di aplikasi Islam Pro, boleh menderma dari sana. Jadi pada anda yang ingin menderma, saya harap segala usaha anda ataupun derma yang anda salurkan dapat meringankan dan menghangatkan musim sejuk mereka. InsyaAllah. Assalamualaikum.